Terima kasih kepada pengurusi majlis Yang berusaha yang dipertua Majlis Agama Islam Wilayah Fatani Seterusnya timbalan-timbalan yang dipertua Majlis Agama Islam Wilayah Fatani Setiusnya Majlis Agama Islam Wilayah Fatani Seterusnya adi-adi jatuhan kuasa Majlis Agama Islam Wilayah Fatani Tuan-tuan guru Para alim ulama Al-Ajilla Al-Muhtaramun Para pelajar pondok Pemimpin Pemimpin masyarakat Untuk Kemenan Untuk Neban Ketua Opoto Ketua Opoto Betul kah? Terusnya Muslimin dan Muslimat yang dirahmati Allah Saya minta izin duduk bersila Gemuk kan? Saya nak kena bersila sikit tadi Alhamdulillah syukur pada Allah Subhanahu Wa Taala. Malam ni ialah malam pertama kan kali pertama Sejak balik daripada Syria tahun 2007 saya pernah melawat ke Fatani dan Yala beberapa kali tapi yang ni malam ini kali pertama saya menyampaikan uh, ceramah dan um, saya dimaklumkan tak ada alim ulama Kan tapi malam ni di depan ni kesemuanya uh, para ulama yang ada di depan dan uh, saya mohon izin daripada semua alim ulama kita untuk saya bercakap bukanlah saya yang paling pandai tapi uh, mungkin saya ni orang kenal sikitlah uh, kalau di Malaysia tu mereka kenal lah sikit no? Hmm. tuan, tuan yang dirahmati Allah SWT sekalian Alhamdulillah Allah Taala himpunkan kita malam ni Dalam satu majlis Yang insya Allah doa kita sangat didengari Oleh Allah SWT Saya berdoa kepada Allah Dalam majlis ini sama-sama dengan tuan-tuan dan puan-puan Semoga kita semua dihimpunkan oleh Allah dalam syurga Firdaus. Seperti mana Allah menghimpunkan kita semua dalam majlis ini. Walaupun ada yang mai untuk membeli air. Ada yang datang untuk membeli baju. Ada yang datang untuk membeli keperluan. Tetapi Allah sebut kepada para malaikat kepada mereka yang walaupun melintas di dalam majlis ilmu bukan datang untuk mendengar di dalam majlis ilmu Allah Subhanahu Wa Taala arahkan untuk para malaikat memasukkan juga mereka-mereka yang lalu ataupun lintas di dalam majlis ilmu hum qaumun la yashqa bihim jalisuhum jadi yang datang dengan niat apa pun insyaallah rahmat Allah untuk mereka yang hadir dalam majlis ilmu akan kena kepada kita semua insyaallah amin. Muslimin dan muslimat yang saya kasihi sekalian, terima kasih kerana sama-sama uh, memeriahkan majlis membesarkan salah satu daripada syiar ataupun hari kebesaran Islam yaitu antaranya ialah peristiwa hijrah kekasih kita semua Muhammad sallallahu alaihi wasallam Nabi hijrah ketika Nabi berusia 53 Nabi hijrah waktu Nabi umur 53 Setelah semua sahabat mendapat izin daripada Allah untuk berhijrah, Rasulullah masih menunggu arahan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Nabi tunggu di Mekah sampai masa Allah turunkan wahyu, izinkan Nabi berhijrah. Maka Nabi pun siap, ha? bersiap untuk menuju ke Madinah Al Munawarah. Hari ini orang yang pi umrah dia boleh bayang. Mekah nak pi Madinah lebih kurang 400 km. Kita naik bas pun letih. Kalau naik bas letih. Kalau sampai Madinah nak pergi ke Mekah buat umrah sampai tu lepas 7 jam berhenti apa semua kan. Nak buat umrah pun letih kan? naik bas. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berhijrah tak ada bas. Nabi berhijrah tak ada motor. Depan ni boleh tengok motor. Motor motosikal sama aku panggil kan. Nabi berhijrah tak ada Asia. Kapal terbang lah. Nabi berhijrah tidak ada kereta api. Nabi berhijrah dengan unta Bila Allah izin Nabi berhijrah Nabi pun balik ke rumah rumah Nabi dekat dengan Marwah siapa yang tawaf eh tawaf dekat Sa'i siapa yang Sa'i daripada Safa pergi ke Marwah daripada pintu Marwah Keluar sikit beberapa meter, di situlah rumah Rasulullah dengan Sayyidatuna Khadijah tu bintu Khwailid radhiyallahu anha. Rumah Rasulullah dengan Sayyidatuna Khadijah. Di situ Nabi mendapat enam orang anak. Di situ. Sebab tu kalau pi buat umrah, baca dulu sejarah Mekah betul tak lah, baba kat kat situ ke rumah ke saya salah ada ha, ada orang mengaji Mekah payah ha? payah nak cerita ah ha? saya mendapat maklumat begitulah di situ noh dekat-dekat dengan syaib abi talib tu dekat keluar kat pintu marwah tu di situ tuan, -tuan di situ nabi dapat 6 orang anak waktu peristiwa hijrah sayyidatuna khadijah dah wafat Sayyidatuna Khadijah sudah meninggal dunia kemudian bila dapat arahan daripada Allah untuk hijrah Nabi balik ke rumah dia waktu tu malam malam 27 safar 27 safar Nabi pun balik ke rumah tersebut Waktu duk bersiap beg. Tak ada pasport, tak ada kapal terbang, tak ada bas, tak ada motor, tak ada kereta. Nabi siap beg. Sedikit bekalan baju. Duk bersiap-siap. Jibril datang bagi tahu ya Muhammad mereka sedang berbincang di Darun Nadwah Darun Naduah ni tempat mesyuarat pemimpin-pemimpin Quraisy, Parlimen dia. Saya baca dalam buku Darun Naduah dekat dengan Sofa. Bawah-bawah tu lah lebih, lebih kurang dekat-dekat situ. Wallahu a'lam. Darun Naduah ni berdekatan dengan Sofa. Quraisy mesyuarat pada petang itu pada malam itu awal malam buat keputusan kita bunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sepakat Quraisy bersepakat kita bunuh Muhammad bukan tangkap. Keputusan sepakat bukan untuk tangkap, bukan untuk kurung tetapi untuk bunuh Muhammad. Kalau seorang dilantik untuk bunuh nanti kabilah dia akan dituntut membayar diat. Kemudian kabilah Rasulullah akan berperang dengan kabilah yang membunuh menuntut pembelaan. Maka Quraisy mesyuarat kita pilih pemuda-pemuda terkuat kita pilih pemuda-pemuda terkuat di kalangan Quraisy, kabilah-kabilah yang banyak. Kesemua mereka ini ramai-ramai pergi ke rumah Muhammad dan bunuh Muhammad. Supaya kalau Muhammad dibunuh, kesemua panglima-panglima ni membunuh Muhammad, maka Bani Hashim tak boleh nak balas dendam sebab banyak kabilah yang bunuh. Tujuh kabilah, dua belas kabilah, lapan belas kabilah yang bunuh. Maka Bani Hashim tak boleh nak tuntut bela. Bani Hashim, Bani Muttalib tak boleh nak tuntut bela sebab banyak kabilah. Urosh mesyuarat di Darun Nadwah buat keputusan bunuh Muhammad. Ini peristiwa hijrah Akhirnya malam itu juga hari keputusan dibuat keluarlah komando-komando ni bukan orang biasa mereka ni semua pahlawan-pahlawan daripada kabilah-kabilah Mekah yang dipilih mereka bergerak nabi di rumah bila jibril mai bagi tahu wahai Muhammad mereka sedang membuat keputusan untuk membunuh kamu. Maka Nabi pun tenang. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kita kalau dapat berita ah ada dapat berita bahawa ada satu kumpulan dalam perjalanan mai ke rumah untuk bunuh kita. Tuan nak tunggu dalam rumah? Tak tunggu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam keadaan yang tenang Nabi tunggu kerana ada beberapa benda penting yang Nabi nak selesaikan Nabi panggil Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wa alaihi salam Nabi panggil Sayyidina Ali ketika itu umur dalam 20 20-an Sayyidina Ali masuk Islam umur 7. Peristiwa hijrah berlaku tahun 13, tahun 14. Lebih kurang umur Sayyidina Ali 20, 21 macam tu lah. Ada ulama sebut 23, 21. Lebih kurang tu. Pemuda. Nabi panggil Sayyidina Ali ada dua tugas. Ini para pelajar boleh dengar. Nabi panggil Sayyidina Ali ada dua tugas pada malam tu. Ini cerita sirah aja biasa aja. Boring lah para kan, alim ulama ramai malam ni dua tugas yang pertama nabi kata wahai ali tidur di atas katil aku katil rasulullah sallallahu alaihi wasallam untung sayyidina ali hidung atas tidur di atas katil nabi tetapi misi itu bahaya sebab pendekar-pendekar quraish panglima-panglima Quraisy dalam perjalanan nak mai sini nak bunuh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nabi kata wahai Ali ada dua tugas. Yang pertama tidur di tempat tidur aku di atas katil aku. Kemudian Nabi mengeluarkan burdahnya yang berwarna hijau. Nabi ambil burdah, Nabi ridak. Nabi kata wahai Ali selimut dengan burdah ini burdah al-khadra al-hadramiyah kamu tidak akan ditimpa apa-apa musibah di luar waktu Nabi tak bergerak lagi keluar daripada rumah rumah sudah pun dikepung tuan bayang rumah sudah dikepung di luar ada panglima-panglima Quraish kepung lengkap bersenjata Bilangan mereka ramai. Kalau lima orang pun tuan-tuan, lima orang komando. Kedah, eh, di Malaysia dia punya komando lah, panglima ni, komando. Kalau lima orang pun dah tak boleh keluar dah daripada rumah tu. Ini yang tunggu di luar itu, mungkin belasan, mungkin dua puluh lebih orang. Wallahu a'lam. Wahai Ali, tidur di tempat aku tidak ada kemudaratan yang akan menimpa kamu tuan, tuan sekalian kita saya sendiri yang berceramah di kalangan alim ulama yang ada di depan al-muhtaramun al-ajilla kita semua umat Islam kalau ada 15 orang pembunuh upahan di luar Kemudian ada baba bagi tahu kat kita, kamu gantilah tempat baba kat sini. Pembunuh upahan tu nak bunuh baba. Ni ni contoh. Contoh sirah ni. Baba panggil kita, baba panggil kita, baba kata kamu tidur sinilah. Insya-Allah selamat, yakin dengan Allah. Kita kata kat baba, baba baba baba, baba tidur sinilah. Saya baru umur 20. Baba 60 lebih dah. Kan? Ha. Macam mana saya nak yakin dengan Allah? Iman. Di sini para ulama kata, cuba lihat iman Ali ibn Abi Talib. Cuba perhatikan iman Ali ibn Abi Talib. Yang ketika itu Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu tahu di luar rumah ada belasan pembunuh yang lengkap bersenjata. Mereka adalah pemuda-pemuda tergagah Quraisy duduk tunggu. Nabi kata, "Nam ya Ali dan ya Durra shay. Tidur di sini wahai Ali, kamu tidak akan ditimpa apa-apa musibah." Sayyidina Ali tidur di situ. Percaya dengan Nabi sallallahu alaihi wasallam dan yakin dengan Allah subhanahu wa ta'ala yang ni sirah tuan, tuan ini sirah bila kita baca sirah kan tengok hebat pemuda ini berani dia tugas yang kedua tugas yang kedua Nabi bagi tahu kepada Sayyidina Ali wahai Ali Nabi panggil dan Nabi tunjukkan kepada Sayyidina Ali sehimpunan harta ada satu harta banyak harta dalam rumah Rasulullah iaitu lah barang-barang amanah barang amanah yang disimpan ditinggalkan oleh orang-orang Quraisy di Mekah. Depot mereka tidak beriman dengan Rasulullah tak beriman dengan nabi tapi percaya bahawa nabi adalah manusia yang baik. Tidak beriman dengan Islam yang nabi bawa tetapi tahu bahawa Muhammad tak pernah menipu. Tak beriman dengan dakwah yang nabi bawa tetapi tahu dan yakin Muhammad tak pernah khianat. Tak beriman dengan dakwah yang dibawa oleh Rasulullah tetapi yakin Muhammad boleh jaga barang-barang berharga milik kami. Mereka sakiti tubuh Nabi tetapi barang berharga bagi Nabi simpan. Mereka sakiti hati Nabi tetapi barang-barang berharga bagi Nabi simpan. Pelik penduduk Mekah waktu itu. Mereka menghina Nabi. Setiap hari menghina Nabi di Mekah. sehinggakan 13 tahun Nabi berdakwah di Mekah. 13 tahun berdakwah di Mekah. Jumlah yang masuk Islam tak sampai 300 orang. Tak sampai 300 orang. Kita di Dewan hari ini ada ribu orang. Mereka tolak dakwah Nabi tetapi kalau tanya percaya tak dengan Muhammad, percaya dengan Muhammad. Mereka tolak dakwah Nabi tapi kalau tanya pernahkah Muhammad menipu, mereka akan jawab Muhammad tak pernah menipu. Sallallahu alaihi wasallam. Sebab tu, bila Nabi nak berhijrah keluar daripada bumi Mekah ada timbunan harta dalam rumah Nabi bukan harta Nabi penduduk Mekah simpan kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tak malunya penduduk Mekah waktu itu. Tapi disebabkan dalam rumah tak boleh simpan nanti anak curi. Dalam rumah sendiri tak boleh simpan Nanti isteri curi Dalam rumah sendiri tak boleh simpan Nanti suami curi Maka semua simpan rumah Nabi Sallallahu alaihi wasallam Nabi it, Nabi kita Nabi akhlak Nabi akhlak Nabi yurrahmah wa innaka la'ala khuluqin 'azim kata guru saya antara tafsirannya wahai Muhammad kamu ini di atas akhlak bukan berakhlak mulia di atas akhlak yang agung atas lagi kalau di luar sana ada kesabaran nabi di atas kesabaran kalau di luar sana manusia itu amanah kamu di atas amanah Subhanallah Tafsir Gharib Kalau di luar sana kebaikan dibalas kebaikan Muhammad membalas kejahatan dengan kebaikan Wa innaka la'ala khuluqin azim Bukan tata khalaq bi khuluqin azim. Ala khuluqin azim. MasyaAllah. Membalas kejahatan dengan kebaikan. Sallallahu alaihi wasallam. Betapa ajaibnya akhlak kamu, wahai Rasulullah. Karena dengan sebab itu kamu dilantik menjadi presiden kepada segala nabi dan rasul. Apabila seorang Yahudi mengkaji semua perangai nabi dia kaji semua perangai nabi tinggal lagi satu atau dua akhlak yang dia baca dalam kitab Taurat dan Injil yang belum dia lihat maka Yahudi ini menguji Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan menghina nabi di hadapan sahabat dia hina nabi di hadapan para sahabat di hadapan Abu Bakar di hadapan Umar di hadapan Uthman dia kata innaka qaumun qaumun mutlin Kamu wahai Muhammad dengan keturunan kamu semua jenis lambat bayar hutang. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Kemudian Sayyidina Umar nak pancung kepala si Yahudi ni. Nabi kata jangan. Nabi kata jangan wahai Umar. Pergi ke rumah aku kata Rasulullah. Ambil beberapa gantang kurma yang aku hutang dan tambah bilangan kurma itu kerana kamu mengasari Yahudi ini wahai Umar. Tuan-tuan, Nabi berhutang dengan Yahudi beberapa gantang kurma. Masa untuk membayar hutang belum sampai. Yahudi itu berbohong. Dia datang depan Nabi, dia cekak Nabi, dia tuduh Nabi, dia menipu di hadapan sahabat. Dia kata waktu telah sampai, Nabi melewat-lewatkan pembayaran hutang itu. Nabi tak bercakap di hadapan Yahudi, Nabi tak bercakap di hadapan sahabat-sahabat. Nabi kata, wahai Umar, kamu pergi ambil di rumah aku sekian-sekian gantang kurma, kamu tambah gantang itu. Tambah bilangan yang aku hutang itu. Bila Sayyidina Umar pergi dengan Yahudi tadi, Sayyidina Umar tanya, Wahai fulan Benarkah Rasulullah Nabi kami tidak membayar hutang kamu dan tempoh telah pun habis Maka berkata Yahudi itu Wahai Umar Sesungguhnya benar Muhammad berhutang Tetapi tempoh itu belum habis Lalu Sayyidina Umar tanya Wahai Fulan Kenapa kamu berbohong dan menghina Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Maka berkata Yahudi itu, "Wahai Umar, sesungguhnya aku membaca di dalam kitab Taurat dan Injil bahawasanya penutup segala nabi dan rasul antara sifatnya ialah dia membalas kejahatan orang dengan kebaikan." sallallahu alaihi wasallam subhanallah subhanalladhi khalaqa rasulullah antara sifat yang kami baca di dalam Taurat dan Injil ialah rasul akhir zaman itu sifatnya ialah membalas keburukan dan kejahatan orang dengan kebaikan Maka hari ini aku tengok sifat itu pada Muhammad dan bersaksilah asyhadu an la ilaha illallah wa an wa asyhadu anna muhammadan rasulullah Tonton boleh sabar Tidak tonton tidak saya yang boleh bersabar sampai ke taham itu sallallahu alaihi wasallam bila penduduk Mekah nak bunuh Nabi malam hijrah, tuan-tuan, penduduk Mekah nak bunuh Nabi. Rahsia itu dibawa oleh Jibril AS. Jibril main beritahu, Wahai Muhammad, mereka dalam perjalanan untuk bunuh kamu. Tuan-tuan, Nabi kenal tak penduduk Mekah? Nabi kenal penduduk Mekah kesemuanya. Li'annahu maki. Kerana Nabi orang Mekah. Kerana Nabi orang Mekah, dia tinggal di Mekah daripada lahir perkampungan as sampai umur 53. Maka Nabi kenal semua penduduk Mekah. Mekah bukan sebesar wilayah. Waktu tu kota Mekah tu bukanlah sebesar wilayah Fatoni ini tuan-tuan. Bila Jibril mai bagi tahu wahai Rasulullah ya Rasulullah mereka dalam perjalanan untuk bunuh kamu Nabi tahu muka seorang demi seorang yang nak bunuh dia Boleh jadi salah seorang yang datang itu barang amanah dia ada dalam rumah Nabi sallallahu alaihi wasallam Subhanallah. Boleh jadi barang amanah dia ada dalam rumah Rasulullah. Tetapi dia datang untuk membunuh Nabi SAW. Tuan-tuan, sepatutnya barang-barang berharga tu Nabi ambil lah dah nak hijrah. Bawa emas yang ditinggalkan, bawa perak yang ditinggalkan dalam simpanan rumah Nabi bawa barang-barang berharga sepatutnya ya Rasulullah tetapi nabi mengajar saya dan kita semua wahai umat Rasulullah malam ni nabi mengajar saya dan kita semua walaupun mereka menyimpan barang-barang barang-barang amanah di dalam rumah aku dalam keadaan mereka datang ingin membunuh aku aku tetap kembalikan barang ini kepada mereka kerana di dalam syurga nanti kesemua yang masuk syurga adalah mereka-mereka yang ada akhlak yang baik yang tu confirm orang ibadat tak banyak boleh masuk syurga sebab tu ada Arab Badui dia mai tanya Nabi, "Ya Rasulullah, aku nak puasa Ramadan, nak semayang lima waktu, nak tunai zakat, nak buat haji sekali je. Boleh masuk syurga tak?" Nabi kata, "Boleh." Dia ikhlas kepada Allah. Dia ibadat tak banyak, dia boleh masuk syurga. Tapi kalau perangai tak elok, jangan harap Allah nak masukkan ke dalam syurga orang miskin boleh masuk syurga. Ah tak ada boleh masuk syurga. Tapi kalau hidup kalau hidup selalu menyakiti jiran, kalau hidup selalu mengambil hak adik-beradik dengan cara yang haram tak ada harapan untuk masuk syurga. Kamu miskin, kamu beriman dengan Allah, kamu miskin, kamu dahulukan akhirat. Kamu miskin, kamu cinta Rasulullah, kamu boleh masuk syurga, insya-Allah. Kamu punya akhlak yang baik, kamu boleh masuk syurga walaupun kamu miskin. Kamu punya akhlak yang baik, kamu boleh masuk syurga walaupun kamu tidak dikenali. Sebab itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ajar saya dan ajar tuan-tuan untuk berakhlak dengan akhlak mulia. Nabi panggil Sayyidina Ali, Nabi tunjuk barang-barang. Nabi kata wahai Ali, ni milik fulan. Wahai Ali, ni milik fulan. Wahai Ali, barang ni milik fulan. Kemudian selesai. Bila selesai, pembunuh-pembunuh telah pun berada di luar rumah. Ke mana Nabi nak pergi? Allah mengarahkan Nabi berhijrah. Nabi dalam rumah. Nabi dalam rumah. Allah agah Rasulullah berhijrah. Wahai Allah, di luar rumah penuh dengan pembunuh. Keliling. Fa'ayna fa'annan najah. Nak selamat ke mana? Sayyidina Ali berbaring di atas katil Nabi. Nabi selimutkan dengan burdah khadra al-hadramiyah rimut kemudian kata jibril ukhruj ukhruj min bainin nas wahai muhammad keluar dari pintu depan sallallahu alaihi wasallam jibril bagi tahu kat nabi wahai muhammad keluar dari pintu depan tuan-tuan arahan apa ni Nabi nak berhijrah keliling rumah Nabi penuh dengan pembunuh-pembunuh bilangan mereka ramai kesemuanya lengkap bersenjata Jibril bagi arahan keluar daripada pintu depan Maka dengan keyakinan yang tiada anggarannya tak ada anggaran dengan keyakinan yang tiada anggarannya, dengan keyakinan yang tiada hadnya, dengan keyakinan yang tiada sempadannya, Nabi membuka pintu depan rumah Rasulullah sambil Nabi membacakan Bismillahirrahmanirrahim Yasin Wal Qur'anil Hakim innaka laminal al mursalin ala siratim mustaqim Nabi buka pintu kerana Allah menjamin wahai Muhammad aku akan selamatkan kamu daripada pembunuhan ini tuan-tuan sampai malam ni bila saya baca cerita ni Sampai malam ni bila saya baca cerita ni saya berkata kepada diri sendiri wahai wadi kalau kamu berada di tempat itu apakah kamu yakin untuk keluar di pintu depan Untuk keluar di pintu depan sampai malam ni Apakah iman yang ada dalam diri kita sampai malam ini siapapun kamu untuk kamu buat seperti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Bila Jibril kata wahai Muhammad keluar dari pintu depan, Allah akan menyelamatkan kamu. Nabi buka pintu, bismillahirrahmanirrahim. Yasin wal Qur'anil Hakim. Sampai ayat ke-9 وجعلنا من بين أيديهم سدا ومن خلفهم سدا فأغشيناهم no? sampai ayat yang ke dua ayat ke sembilan fahum Dan kami menjadikan di hadapan kamu wahai Muhammad binting. Kami menjadikan di belakang kamu wahai Muhammad binting. Dan kami melekakan mereka. Kami melalaikan mereka. Kami tutup pandangan mereka. Kami itu Allah. Fa'arushainahum. Na. Dhamirun muttasilun mabniyun ala sukun. Di mahali raf'in fa'il. Ni ada para ulama' ramai. Home apa home? Siapa berani Arab home? Di kalangan pelajar pondok main atas. Arab uh, mufassal. Arab tafsili. Saya bagi hadiah. Yang berani Arab home. Main sini. Di kalangan pelajar pondok. Fatoni ni terkenal dengan dengan Nahum sangat terkenal lah. Saya ada seribu bat. ini ha, ada orang bagi kat saya. Saya nak bagi kat pelajar yang berani jawab. Fa'arshainahum. Fa'an a'rib kalimatahum. Mufassalan. ini ha, ramai ni pelajar ni. Pondok mana ni? Tak balik kena barah marah dengan barah. Ha? Ha, okay. Habis. Fa'arshainahum fa aghshaynahum fahum la yubsirun dan mereka tidak nampak kami butakan mata mereka kami tutup mata mereka kami tutup dan sekat pandangan mereka mereka takkan lihat wahai Muhammad Nabi pun buka tuan, tuan yang dirahmati Allah sekalian bila nabi buka pintu semua ada ke semua memegang senjata Mata terbuka Bukan tidur di tanah tuan-tuan. Bukan tidur berbaring Bukan tidur macam tak Semua pegang senjata Semua duduk bersiap Tapi mata buka tapi macam tu Mu'jizat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Mu'jizat Nabi Sallallahu Alaihi Wasallam Tuan-tuan tengok Tuan-tuan tengok orang yang nak bunuh kita, 15 orang. Orang yang nak bunuh kita depan mata kita. Allahu Akbar. Orang nak bunuh kita, ada di depan muka kita, tak boleh buat apa-apa. Keras macam tu. Sambil berdiri, sambil bersedia tapi tak nampak Rasulullah. Matanya buka. Tengok macam tu. Nabi boleh ambil pedang dia, Nabi boleh semelih seorang-seorang. Tak berdosa Rasulullah sebab kesemua yang datang itu adalah di kalangan pembunuh. Tidak berdosa Rasulullah kalau Nabi buat keluar pedang, Nabi semelih seorang-seorang. Tak berdosa. Tetapi yang ajaibnya, ajaib akhlak Nabi. Saya, dengan sirah membuatkan kita keluh lidah kita keluh jasad kita keluh iman kita keluh roh kita keluh di hadapan akhlak Nabi sallallahu alaihi wasallam Disebutkan dalam kitab sirah Nabi keluar Nabi nampak Nabi tengok dan Nabi kenal seorang-seorang penduduk Mekah yang sedang berdiri mengelilingi mengepung rumah nabi tujuan mereka kesemuanya adalah untuk membunuh rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni nak jawab eh, Arab tadi ke tuang air aja tuang air aja sallallahu alaihi wasallam nabi kenal masyaallah orang Mekah tuan yang diupah itu bukan orang luar yang diupah itu bukan orang luar, yang disuruh itu bukan orang luar. Mereka sebahagiannya adalah rakan-rakan pemainan sepermainan Nabi SAW. Sebahagiannya adalah jiran-jiran Nabi SAW. Nabi tengok muka. Nabi tengok muka seseorang. Kamu yang nak bunuh, kamu yang nak bunuh aku, kamu yang nak bunuh aku, kamu yang nak bunuh aku. Subhanallah Tidak seorang pun Yang dipancung oleh Rasulullah Sallallahu alaihi wasallam Bahkan kata para ulama Al-imam Abu Syuhbah Antara pengarang Sirah Fidauil Quran Al-Karim Al-Sheikh Al Apa nama ni Dan beberapa yang lain Mereka kata Nabi hanya mengambil pasir Nabi ambil pasir Nabi ambil pasir. Nabi letak sikit je. Nabi letak sikit je. Nabi ambil pasir, Nabi letak sikit. Nabi letak sikit di atas kepala pembunuh pertama, kepala pembunuh kedua, pembunuh ketiga, pembunuh keempat, pembunuh ke sebelas, pembunuh ke belas. Kata para ulama, ini isytihad para ulama. Mungkin Nabi nak bagi tahu. Tadi Muhammad lalu di hadapan kalian. Muhammad ada dalam rumah ini. Muhammad lalu di hadapan kalian tetapi tidak seorang pun yang dibuat ataupun yang disakiti oleh Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Memang daripada awal Muhammad ada dalam rumah itu sebab tu Nabi letak kata para ulama, Nabi letak dan taburkan pasir untuk kesemua mereka ini tahu Muhammad keluar daripada rumah ini di hadapan kalian dan Muhammad tidak apa-apakan kalian. Bismillahirrahmanirrahim. No, bismillah, masya-Allah. Akhlak Nabi sallam. Tuan, Tuan, kemudian daripada situ Nabi pun tinggalkan pembunuh-pembunuh dia sallallahu alaihi wasallam sallallahu alaihi wasallam Nabi tinggalkan pembunuh-pembunuh dia dalam keadaan yang sihat tidak seorang pun dicerca tidak seorang pun dikutuk tidak seorang pun diludah oleh Rasulullah tidak seorang pun ditampar oleh Nabi tidak seorang pun disakiti oleh Rasulullah Nabi tinggalkan kesemuanya kerana mereka ummati ummati kerana mereka adalah umat aku kerana mereka adalah umat aku nabi pun tinggal pergi ke rumah Abu Bakar ibn Abi Quhafah kalau hari ni tuan-tuan zaman moden ni rumah Sayyidina Abu Bakar ada di, ada di Hilton Hilton yang kayu tu bukan Hilton dia lah ni ada Hilton baru belakang tu no. Syariq Omar tu, saya saya kalau yang Hilton baru tu Syariq Omar ni yang Hilton lama Hilton yang kayu tu ada musalla Abu Bakar di situlah rumah Sayyidina Abu Bakar tapi musalla tu hari ni dia tingkat tingkat empat kalau tak silap saya bawah sekali itu tapak rumah Sayyidina Abu Bakar Nabi daripada Marwa dekat-dekat dengan Marwa Nabi tinggalkan rumah tu menuju ke rumah Abu Bakar untuk mengajak Sayyidina Abu Bakar berhijrah ke Madinah Al Munawwarah. Hak tu cerita lainlah, noh. Yang yang saya sebut malam ni hak cerita sikit tu je. Tuan. Ha, dan ceramah saya panjang ni je lah. Habis dah sebab motor duk tunggu. Lama dah motor tu daripada petang. Ha, tuan, tuan pun datang ni nak tengok motor tu. Kan nak nak cabutan bertuah. Ha, dan uh, Apa namanya Untuk malam ni uh, Saya rasa cukup Kadar itu dulu uh, Secara ringkas Sekejap je ya, ceramah saya memang macam tu tuan, -tuan. Ha, Ceramah saya Memang begitu um, Dan sebenarnya saya tak sempat rehat Daripada kedah tadi Kan datang sini uh, agak lewat petang tadi sampai dan uh, terus bersiap untuk datang ke tempat ceramah bersama dengan para alim ulama daripada wilayah Fatwani dan uh, saya rasa setakat itu dulu insya-Allah untuk malam ni saya minta maaf lah uh, ceramah ringkas saya semoga perkongsian uh, ringkas uh, daripada saya pada malam ni yang saya sangat malu sebenarnya berada di hadapan ramai alim ulama yang ada dan semoga kisah-kisah itu membuatkan kita bertambah kerinduan dan kecintaan kepada nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam saya mengucapkan ribuan terima kasih dan setinggi penghargaan kepada seluruh pimpinan majlis agama Islam wilayah Fatani dan para alim ulama yang ada di atas jemputan untuk uh, berkongsi satu dua um, bukan ilmu baru lah kan, bukan berkongsi ilmu baru pun, ilmu lama kan. Uh, semoga ianya bermanfaat untuk kita semua. Sekadar tu dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.